Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Okey, hari ini kita akan sambung pengajian kita dalam bab yang terakhir ataupun komponen terakhir dalam korelasi dan regresi yang dinamakan sebagai regression. datang ke channel saya kajian datang online. Please consider to subscribe, like and share all our videos. We provide a very comprehensive online courses, Free of charge. Nonton semua video kami sehingga akhir. Pembelajaran secara... So regression analysis ni adalah salah satu daripada uh, analisis inferensi yang berupaya untuk membuat prediction ataupun membuat ramalan berdasarkan satu-satu uh, IV dan DV. So kita dah bincang sebelum ni kita ada x dan kita ada y dan kita tahu bahawa x adalah vektor dalam vektor yang kita bincang sebelum ni vektor kita adalah berkait dengan bilangan rokok yang diambil dalam seminggu. Jadi untuk mengetahui tentang episod korelasi ni anda boleh tengok pada video yang lepas dan untuk hari ini ataupun masa ni saya akan cerita pula mengenai regresi. So kita ada faktor dan kemudian kita ada y iaitu outcome. So dalam episod yang lepas kita dah tahu faktor kita adalah bilangan rokok dan kita dah tahu outcome kita adalah lung function ataupun keupayaan paru-paru dan kita akan ada dekat sini numerical data lah kita ada X dan kita ada Y ini contoh sahaja so kita pun dah buat analisis ni korelasi ni sebelum ni menggunakan kaedah manual iaitu formula yang diberi berdasarkan nota yang anda tengok ni ni dia punya formula dia Uh, y, X uh, dan sebagainya kalau anda lupa anda boleh rujuklah kepada our previous uh, our previous episode mengenai data analisis eh so basically kita akan ada R iaitu uh, correlation coefficient so correlation coefficient ini adalah sangat penting untuk kita tahu tentang dua benda iaitu arah dan juga kekuatan Okey dalam uh, korelasi kita ada 5 step hypothesis testing kita recap balik eh. So step yang pertama kita ada null di mana null kita akan kata tiada perkaitan antara x dan y di mana kita juga mempunyai hypothesis p is equal to 0 p sengit. eh p sengit is equal to 0 iaitu slope sama dengan kosong. tak ada slope dan kita ada alternative hypothesis eh alternative hypothesis ni kita akan kata x berkaitan dengan y ataupun terdapat hubungan antara x dan y di mana kita mempunyai hipotesis p lebih besar daripada 0 ataupun p kurang daripada 0 ini adalah untuk directional hypothesis iaitu hipotesis terarah di mana kita kata ada perkaitan langsung antara x dan y ataupun kita kata ada perkaitan songsang antara x dan y ataupun kita kata ada perkaitan je kita tak nak tahu sama ada dia ada Uh, direction ataupun tak yang ini dipanggil sebagai p is not equal to 0 which is we not sure what is the directions of our relationship between x and y iaitu variable factor dan juga outcome. Baik. Ah uh, kemudian kita juga telah didedahkan dengan a uh, um, kaedah yang nombor 2 ataupun kita panggil sebagai step nombor 2 dalam hypothesis testing yang dinamakan juga sebagai alpha. So alpha ni kita set 0.05 kemudian yang nombor 3 kita buat uh, run ataupun kita calculate So run ni kalau anda guna statistical software seperti uh, anda menggunakan uh, Microsoft Excel, SPSS dan lain-lain ataupun anda juga boleh gunakan uh, manual calculation. Cuma manual calculation ni anda perlu bear in mind because uh, you got the equations that you need to derive eh. So this is the example of the uh, equation. So cara nak dapatkan equation ni uh, basically anda kena tahu n kali dengan sigma xy Uh, ditolakkan dengan sigma x dan juga uh, sigma y oh uh, so sorry saya tak hafal tapi basically ya sama eh kemudian anda perlu bahagikan dan kita tengoklah video yang sebelum ni nanti anda akan nampaklah macam mana kita nak kira nilai r selepas anda dapat nilai r maka anda perlu membuat uh, pencerahan mengenai r ini dari segi arah dan juga kekuatan di mana kekuatan mengikut griff rule of thumb eh kurang daripada 0.2 negligible 0.2 sampai 0.4 consider low 0.4 sampai 0.7 moderate 0.7 sampai 0.9 high more than 0.9 is considered very high itu adalah conditional element untuk kita establish uh, our R eh? dan juga R ni ada dua sama ada ada negatif ataupun tidak ada negatif iaitu positive relationship ataupun negative relationship dan we look into the value di mana value R kita mesti dalam julat tambah tolak 1. Tak boleh lebih daripada 1, tak boleh kurang daripada negatif 1. Dia mesti dalam julat tambah tolak 1. Kalau tak, salah kira. Okey, itu semua dah tahu. Kemudian kita juga dalam step nombor 3 ni, kita boleh calculate mengenai kita punya value, statistical value. So, statistical value ni saya dah cerita dalam video yang sebelum ni, iaitu kita nak tengok macam mana kita akan refer kepada kita punya statistical table eh. ha, kalau kita pergi kepada jadual T dia akan bagi alpha sama dengan berapa dia punya critical region ataupun ha, kawasan penolakan so daripada kawasan penolakan inilah yang kita akan justify sama ada kita menolak ataupun kita gagal menolak null so kalau anda tengok kat sini saya tunjuk sebagai contoh uh, T distribution contoh kita tengok degree of freedom kita berapa So kalau dalam uh, episod yang sebelum ni saya dah cerita kalau degree of freedom perlu ditolakkan dengan 2 so anda perlu tengoklah degree of freedom kalau 5 maksudnya 5 cerapan tolak dengan 2 dapat 3 so kita dapat 0.05 nilai uh, critical kita adalah 2.5 uh, 2.353 so kita bila kita kira dah nanti kita akan gunakan formula lah so formula ni tidak ada dalam anda punya notes Uh, tapi inilah update yang saya perlu bagi tahu supaya anda tahu bahawa pengiraan uh, nilai statistik bagi r adalah r sama dengan um, uh, sorry student t ataupun critical value bagi r adalah r is equal to um, r divided by 1 minus r the power of 2. Okay, kita tengok formula lah senang, eh. Uh, nanti kita confuse, uh, so kita tengok formula. So inilah formula untuk kita tahu sama ada dia melebihi ataupun kurang daripada critical region. So, kita akan kira lah berdasarkan formula ni. T sama dengan R bahagi dengan punca kuasa 1 tolak R kuasa 2 bahagikan dengan N tolak 2. So, bila R anda dapat nanti dalam exam, anda perlu gunakan T sama dengan R bahagikan dengan 1 tolak R kuasa 2 bahagikan dengan N tolak 2 punca kuasa. So, value ni nanti anda perlu bandingkan dengan jadual T. So, kalau tadi kita tengok jadual T kita adalah 2.353. Kalau lebih daripada 2.353, maka kita akan menolak null. Kalau dia kurang daripada this value, maka kita akan gagal menolak null. That's mean we are going to say that there is no relationship. So that is the idea. Kemudian step yang nombor empat, kita tahu kita ada step yang paling important iaitu membuat decision. Decision di sini merujuk kepada membuat kesimpulan. Eh, sorry, membuat keputusan sama ada menolak ataupun gagal menolak null dan yang terakhir adalah uh, decision ah, sorry conclusion iaitu ya, itu kita akan buat sama ada dari uh, se relationship atau dari no relationship itu adalah at the glimpse eh, uh, tentang macam mana cara kita nak buat uh, correlation Baik, tanpa buang masa, mari kita pergi kepada regression. Eh. Saya perlu cerita dulu korelasi sebab korelasi ni adalah prerequisite kepada regression. Because uh, the value of the correlation here will also be utilized and used in your regression analysis. Okey. So kita nak belajar hari ini mengenai simple linear regression ataupun SLR. Simple linear regression ni topik dia agak luas. Saya cuba menjadikan dia lebih simplified dan saya juga cuba menjadikan dia lebih interesting kerana kita akan menggunakan beberapa statistical package yang tuan-tuan dan puan akan explore kejap lagi eh. Okey, so ini adalah dia punya konsep di mana kita membuat satu slope dan mana slope ini adalah berdasarkan taburan data yang kita ada. So daripada slope ini akan rujuk apa yang dipanggil sebagai list uh, uh, kita punya slope lah. So daripada slope ni kita boleh estimate sama ada dia condong sangat, tak condong sangat, ada perkaitan positif ataupun negatif dan lain-lain. Kemudian kita dah belajar juga mengenai Y prime. Ha, nah ini kita nak kena tahu lah Y prime ini merujuk kepada predicted Y. Bukanlah Y yang sebenar tetapi ia adalah prediction of the Y that can be derived by the A plus BX. So A adalah kita panggil sebagai uh, data yang merentasi paksi Y. So, kalau anda tengok di dalam uh, contoh sesuatu linear relationship, so kita ada X, faktor dan Y adalah outcome. So, inilah yang dipanggil sebagai A, iaitu uh, paksi yang melintas pada Y. Berapa value yang melintas pada Y ni? Ini yang dipanggil sebagai A. So, beta ataupun B tadi, BX, B ni merujuk kepada slope dan X ni merujuk kepada perkali uh, pekali konstan lah. So, kita ada A campur dengan B. So, ini yang dipanggil sebagai Y prime is equal to A plus BX. Kalau kita belajar maths dulu, kita belajar pasal Y sama dengan MX tambah C. So, it's actually the same. Ah uh, cuma positioning dia dah berubah sikit lah kerana dalam uh, statistical analysis, kita akan derive A dan B ni daripada kita punya formula pekali korelasi tadi. Uh, nanti saya tunjuk sekejap lagi eh. Okey, habis uh, mengenai penerangan sebesar sedikit mengenai uh, simple linear regression. Okey, secara teknikalnya saya perlu cerita kat sini simple linear regression actually adalah hypothesis testing juga iaitu inferential statistics. Uh, simple linear regression kalau dalam statistical package ia terbahagi kepada tiga ya. Eh. Tuan-tuan dan puan-puan kena ingat ada tiga benda yang adalah simple linear regression ni. Simple linear regression pertama mengenai descriptive statistic. So dalam simple linear regression kalau anda gunakan statistical package seperti uh, SPSS ataupun anda gunakan Excel kejap lagi ni kita akan gunakan descriptive statistik. Dia akan ada elemen deskriptif kat situ. So deskriptif ini termasuklah yang dipanggil sebagai R ataupun multiple correlation coefficient. Multiple correlation coefficient ni biasanya digunakan sebagai collective manner of the R. Kalau tadi correlation coefficient satu R, tapi multiple correlation coefficient ni adalah banyak R. Okay, itu kalau kita buat simple linear regression dengan satu dv tapi ada banyak iv. Ha, itu nanti kita belajar kemudian lah. Cuma nak cerita, bila kita buat je simple linear regression guna statistical package, dia akan ada tiga benda dia bagi kat kita. Pertama, dia bagi kita descriptive statistic. Descriptive statistic ni pula ada tiga komponen. Pertama, dipanggil sebagai R besar. R besar ni menunjukkan apa? Menunjukkan multiple correlation coefficient. R kecil, correlation coefficient. R besar, multiple correlation coefficient. Kemudian kita ada R square. R square ni ataupun R kuasa 2 merujuk kepada apa? Makna dia adalah how many variance explain for the X towards the Y. Dengan kata lain, kalau kita buat nanti kejap lagi ni kita nak tengok x dengan y berapa banyak variance untuk x ni boleh menjelaskan y kita ha itu yang dipanggil sebagai r square dan yang ha, terakhirnya dipanggil sebagai pe predicted equation ha predicted equation ni nanti kita boleh derive apabila kita gunakan statistical package tapi untuk anda ya, student epidemiology biostatistik environmental health anda mesti tahu buat secara manual yang cara bukan manual ni ataupun uh, computational element menggunakan statistical package hanyalah sebagai additional knowledge yang anda akan gunakan sebab nanti bila anda belajar dalam advanced diploma dan sebagainya itu yang pertama descriptive statistik. yang kedua anda mesti tahu mengenai Uh, kita panggil sebagai model fit uh, Kalau dalam statistical package eh, saya, ingat, saya saya campur-campur sikit ni Statistical package dengan manual Sebab tak nak bagi anda loss Atau tak appreciate between these two knowledge Whatever that you learn You also will learn about the use Inside the statistical package Okay, the model fit eh, Yang nombor dua ni adalah model fit Model fit merujuk kepada kita punya ANOVA table. Bila kita run kejap lagi simple linear uh, regression menggunakan Microsoft Excel sebagai contoh, kita akan dapat model fit ni menggunakan ANOVA table. Model fit menunjukkan apa? X dan Y is fit or not fit. Fit ni maksudnya adakah dia berkait, tak berkait. Itu dalam bahasa kampung. Lah. Dan yang ketiga, dalam simple linear regression, dia akan bagi anda apa yang dipanggil sebagai slope. Slope ini adalah juga hypothesis testing eh. So model fit hypothesis testing, slope juga adalah hypothesis testing. Cuma slope ni akan merujuk kepada significant predictors. Predictor mana yang menjadi uh, sesuatu uh, tanda aras ataupun ukuran kepada sesuatu prediction terhadap Y tu nanti. Okey. Habis cerita mengenai simple linear regression at a glimpse eh sebagai superficial understanding sajalah. Okey, so bila anda buat regression analysis ni, maka anda perlu faham uh, regression analysis dia adalah extension daripada correlation. So kalau anda baca daripada nota ni, dia ceritalah kadar perubahan Y untuk setiap perubahan X ini adalah disebut sebagai analisis regression. Maknanya kalau lepas ni, kita dah buat equation, kita boleh predict berapa batang rukuk, apa jadi pada lung function dia. Ha, itu yang dipanggil sebagai Y prime tadi, predicted Y. And then kemudian kita tengok B beta B sama dengan 0 ni maksudnya slope. Slope kita tak ada mendata dengan kata lain correlation kita 0. Tak ada correlation lah antara X dan Y. Itu sebab sebelum buat linear regression, kena buat correlation dulu. Kalau correlation tidak ada kaitan, not worth it. Tak berbaloi teruskan lagi dengan analysis regression. Kemudian kita dah tahu lokasi yang ditetapkan, maka kita boleh carilah Y. Begitu juga kita boleh cari X bila kita tahu Y. Vice versa. Okay, mari kita lihat contoh eh. So, ini adalah contoh yang diberikan di dalam formula yang anda dapat lihat pada slide ni. Uh, cara nak kira B dan cara nak kira A. So, cara nak kira B adalah N darab dengan sigma XY minus sigma X kali dengan sigma Y divide by the N uh, times by the sigma X the power of 2 minus by the sigma X yang dikosilwakan. Okay, so yang ini tuan-tuan dan perempuan jangan confuse. eh. Kalau anda dapat benda ni pertama, jangan... Jangan panik ha, Itu yang paling penting Pertama jangan panik So anda letak je dulu X Lepas tu anda letak Y Kemudian saya dah ajar sebelum ni Kita letak X kuasa 2 Kita letak Y kuasa 2 Kemudian kita letak XY Ingat apa-apa je bila pasal correlation Dan juga regression Tablenya lebih kurang sama So apa anda perlu buat Anda perlu masukkan nilai X dan Y ni ini saya gunakan Microsoft Excel. Kalau anda nanti menggunakan uh, anda punya komputer, eh sorry, um, scientific calculator pun sama sahaja. Eh. No problem. So, yang ini saya buat kuasa 2. Okay. So, saya malas. Saya drag sahaja. Sama juga. Yang ini pun sama. Sama dengan 81 kuasa 2. Okay. Sama juga. Saya malas. Saya drag sahaja. Kemudian, tuan-tuan dan perempuan, teruskan sampai habis. Okey, ini contoh dia. Okey, habis untuk kita punya nilai x, x kuasa 2, y kuasa 2 dan juga seterusnya. Kemudian, kita akan buat dekat sini apa yang dipanggil sebagai sum. Okey, kita akan sumkan ini. Sebab sum ni adalah sigma lah. Kemudian, kita dah dapat. Alright, tuan-tuan dan perempuan, kasih sekalian. So, sebenarnya dah selesai dah yang ini. So, anda tak perlu risau. So kalau kita tengok dekat sini Mari kita kira sama-sama eh, Kita punya B Sebelum ni kita dah kira kan Kita punya uh, Apa nama ni Kita punya uh, Kita punya correlation coefficient So kali ni kita nak kira kita punya beta eh, Sorry B dan juga A So untuk kita kira B Formula dia adalah Formula diberi kita adalah exam Jawapan dia diberi Don't worry eh Dia akan diberi So kita akan kira Sama dengan 5 Darabkan dengan Sigma XY Mana Sigma XY? Yang inilah Okey, kita dah dapat. Kemudian kita akan buat lagi satu yang ni. Ini semua ni merujuk kepada kolom yang ini. Yang ini kolom sebelah dia. Ha, sama dengan sigma x dengan sigma y. Mana sigma x? Ini sigma x darabkan dengan sigma y this one. Okey, so berapa dia punya nilai tolakkan dia? Kita ambil this value, kita minus this value. So kita dapatlah negatif eh. Ini kita dah kira sebelum ni pun kita dapat negatif. No problem on that. Kemudian kita nak buat yang belah bawah pula. Ha, uh, belah bawah pun sama juga. Sama dengan 5. 5 ni kita punya bilangan cerapan. Um, sigma X kuasa 2. Okay, ingat. Sigma X kuasa 2 yang mana? Sigma X kuasa 2 yang ini ke? Ataupun Sigma X kuasa 2 yang lain? Jawapan dia yang ini. Yang ini adalah Sigma X kuasa 2. Iaitu uh, Sigma X ataupun X kuasa 2 yang kita sigma kan. Eh? So, kita dapatlah yang eh, disuai value. So, kita dah dapat yang sebelah kiri kemudian kita buat pula yang sebelah kanan buat satu-satu nanti dalam exam pun buat macam ni buat satu partition partition sama dengan uh, sigma x yang dikuasa dua kan mana sigma x ini sigma x yang dikuasa dua kan maknanya kita kuasa dua kan dia so kita dapatlah this value kemudian kita akan tolakkan sama dengan this value minus this value okey uh, so kita dapatlah this value So, kemudian apa yang tuan-tuan perempuan perlu lakukan adalah kita buat sama dengan ambil this value kita bahagikan kan ha, dengan this value. Okey, bahagian atas bahagikan dengan bahagian bawah. So, inilah kita punya nilai B. Yeah? okey ini kita punya nilai B. Baik, kita teruskan pula dengan nilai A. So, tuan-tuan perempuan kena ingat nilai A adalah uh, dikira dengan adanya nilai B. So, kalau tuan-tuan perempuan tak ada nilai B... Memang salah lah A tu. So, intercept mesti dikira berdasarkan uh, your slope first. So, you must have the slope. Otherwise, you cannot uh, calculate also your intercept. So, cara dia anda perlu dapatkan sigma Y. So, sigma Y nak dapat kat mana? Uh, ini Y, ini sigma Y. So, sama dengan uh, 389. Okay, kemudian kita bagikan dengan N. N kat belah mana? N5 kan, bawah dia. Okay, ni nanti kita bagikan. So, kalau kita bagikan, kita dapat... 39, 389 bahagikan dengan 5 kita akan dapat this value 77.8 okey kemudian kita selesaikan ini pula sigma x bahagi dengan n so sama dengan sigma x berapa sigma x adalah 63 so kita terus ambil lah senang 63 bahagikan dengan Li, 5 so kita dapat 12.6 tapi kena ingat perlu didarabkan dengan b oleh itu kita akan buat satu Uh, formula sama dengan B kita 0.5 ni tadi kita darabkan dengan 12.6 so kita dapatlah value ni so this value minus this value so berapa dapat? sama dengan this value minus this value so kita dapatlah 84.885 so inilah yang dipanggil sebagai A ataupun intercept so kalau tuan-tuan dan perempuan confused ataupun tuan-tuan dan perempuan tidak pasti maka anda boleh Recap semula, eh. saya tunjuk semula kita kira B dulu. B sama dengan uh, sigma, oh maafkan saya, ok, sama dengan N darab dengan sigma XY, ok, tolak dengan sigma X, kalikan dengan sigma Y, dibahagikan dengan, uh, kita ingat dia akan bercerita pasal satu arah saja, iaitu satu bahagian saja, iaitu bahagian X, iaitu N darab darabkan dengan sigma x kuasa 2 tolak dengan sigma x yang di kuasa 2 kan okey N kita 5 darabkan dengan sigma xy mana sigma xy ni tadi so sigma xy anda boleh tengok kat sini ha, ni sigma xy okey sigma xy kita adalah 9 uh, 3, sorry 935 bukan sigma xy xy kita adalah 4822 tolak dengan sigma x dan sigma y nanti kita tambahkanlah eh ni this one 63 kali dengan 389 kita dapat nombor memang besar kemudian n darab dengan sigma x kuasa 2 ni sigma x kuasa 2 935 kali dengan 5 ni nanti tolakkan dengan sigma x yang dikuasa 2 kan 63 kuasa 2 dapatlah so all this value akan dapat kepada 397 yang belah atas 706 yang belah bawah so ni maksud saya belah atas Nah, ini maksud saya sebelah bawah. Eh. Selepas anda bahagikan, anda dapat nilai B anda adalah 0.562. So, 0.562 ni kita akan kira A pula. So, kalau anda tengok formula, A sama dengan sigma Y bagi N. Sigma Y bagi N tolak dengan beta sigma X bagi N. So, sigma Y ni bagi dengan N, bagi tolak dengan beta. Beta ni ambil nilai yang kita dah kira tadilah. So, yang ini kita masukkan plug in dan kita dapat berapakah kita punya nilai A. Alright, selesai. So, macam mana kita punya formula nanti? Kita punya formula akan jadi Y prime is equal to A. A kita mana? A kita adalah 84.86. Tolak ke tambah? Haa, pandai. Tolak 0.562. Haa, yang ni lah. Yang ni kita punya uh, slope. X, jangan lupa kat sini. So, inilah kita punya, uh, kita panggil sebagai correlation, sorry. Ini yang kita panggil sebagai predicted equation tapi untuk kita cross check benda ni sebenarnya senang saja sebab kita boleh gunakan apa yang dipanggil sebagai um, apa yang dipanggil sebagai uh, data analysis eh dekat dalam uh, anda punya Microsoft Excel kita ada data analysis ni so anda boleh request di dalam anda punya komputer. So nanti kalau tak tahu saya akan uh, tunjukkan satu video anda boleh tengoklah macam ni kita nak dapatkan benda ni. Basically kita akan ambil dekat dalam Excel uh, kita akan ambil dekat dalam add-in tak silap saya. Ya, add-in. Kita akan minta di dalam data ni. Kita minta add-in. Kita ada data analisis. Kita boleh ambil regression. Kemudian regression ni akan tanya uh, input bagi Y kita. So, kita highlightkan input Y. Kita boleh highlight sekali dengan Y, Y ni sekali. Kemudian kita akan inputkan sekali X. So, X pun sama kita boleh highlight. Dan anda boleh indicate kat sini label. Maknanya komputer tahulah row yang paling atas tu adalah label. So, kat sini kita boleh letak uh, output range. Kita letak juga dalam sheet yang sama. Okay, kemudian kita boleh tekan OK. So, bila anda tekan OK ni, uh, maka uh, kita akan dapatlah multiple R. Multiple R ni adalah multiple correlation coefficient. R square ni merujuk kepada how many variance explain. Kemudian yang kita nak tengok ni tadi adalah yang bawah ni lah. Ha, ni nampak 84.88 kan? Sama tak dengan kita punya kiraan? Jawapan dia ha? sama, 0.562. Sama tak dengan kita punya Slope tadi, sama kan? Uh, so, inilah yang dipanggil sebagai uh, simple linear regression, tuan-tuan ya, dan puan-puan sekalian. So, saya harap anda dapat sedikit manfaat daripada video ni. Uh, mungkin saya boleh recap sikit. Uh, apa yang penting di dalam simple linear regression, terutama kepada student, -student environmental health yang akan uh, mempelajari dengan lebih lanjut dalam bidang epidemiologi ni, anda perlu tahu bahawa uh, untuk correlation, anda perlu kira B dengan A. So, B dengan A ni formula diberi. So, formula diberi seperti yang tadilah ditunjukkan. Saya ulang balik semula lah. B sama dengan N darab dengan sigma XY tolak dengan sigma X kalikan dengan sigma Y. So, macam mana nak dapat benda ni? Ingat, bila anda buat correlation, regression, terus buat jadual macam ni. Jangan bertanya lagi. Dapat je kertas soalan nanti, terus buat macam ni. X, Y, X kuasa 2, Y kuasa 2, X, Y terus. Ah, ha, dapat kira dia punya kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2, kira dia punya sum terus. Settle. Selesai, anda perlu bahagikan dengan uh, anda perlu bahagikan dengan n. Okey, n didarabkan dengan sigma x kuasa 2 tolak dengan uh, sigma X yang dikuasa 2 kan So bila anda dapat ni So inilah nilai B So anda nak kira nilai A Mesti kira B dulu So A sama dengan sigma Y bahagi dengan N Tolak dengan B Darab dengan sigma X bahagi dengan N dan anda akan dapatlah apa yang dipanggil sebagai intercept. So, anda dah dapat B sebagai slope. Anda dah dapat A sebagai intercept. Khalas. Anda akan dapat buat anda punya Y prime ataupun predicted equation. Sama juga sebenarnya ya. Kalau tuan-tuan dan perempuan yang belajar kat sekolah pondok kat universiti sana nak tahu. Uh, macam mana cara nak buat regression analysis ataupun regression uh, model ataupun regression anda punya equation kan so bila anda buat simple linear regression seperti ini anda akan dapat terus y prime sama dengan anda punya x adalah uh, anda punya intercept dulu eh iaitu a adalah 84.885 tolak 0.562x so benda ni akan sama je lah sebenarnya dengan kalau anda kira manual cuma um, bagusnya student Ibrahim Tehaf ni kita ajar you all untuk kira secara manual eh sebab manual ni penting lah you tahu dia punya fundamental dulu before you can use the statistical package straight away so uh, that covers almost everything that we have in our uh, notes here so if you want more exercise please do so inside our notes here you can have a lots of question you can just copy all of these question also ataupun data yang anda boleh copy buatkan excel pun boleh anda kira sendiri satu-satu pun boleh tak ada masalah ikut kreativiti anda yang penting anda buat latihan bila anda buat latihan insya-Allah anda akan faham eh so ini contoh uh, pengiraan yang berkenaan so kita akan dapatlah berapa jumlah b berapa jumlah a dan kita boleh buat y prime Okey, so kemudian kita ada contoh-contoh lah. Bila anda tengok contoh, belakang dia ada jawapan, ha, itulah dia punya contoh. Kalau anda nak buat sendiri sebelum tengok jawapan pun boleh juga. Itu adalah yang terbaik yang saya boleh cadangkan kepada tuan-tuan dan perempuan. Kemudian anda juga boleh gunakan kaedah ini untuk membuat plotting. Eh, plotting. Biasanya benda ni berlaku jika anda bekerja di pejabat kesihatan nanti. So, bila anda kerja kat pejabat kesihatan, anda kena buat graf. Wow. Alright, so this one. Ha, ah, this one. So, inilah kita punya graf. So, graf ni sebenarnya kita, kalau anda uh, tengok dalam video-video saya yang akan datang ni nanti, anda akan tahulah bahawa kita boleh keluarkan juga uh, linear regression daripada uh, kita punya Microsoft Excel ni. Anda boleh produce lah apa yang dipanggil sebagai, um, kita panggil sebagai regression line lah. Anda boleh minta kat sini regression line. Uh, dan dia akan bagilah, dia akan bagi regression line Sekejap, eh. uh, add thread line Okay, so inilah contoh thread line, kita minta linear kan so kita juga boleh minta intercept dan kita juga boleh minta equation so dia akan bagilah berapa intercept dan juga equation yang kita ada antara X dan Y uh, begitulah dia punya contoh apabila kita menggunakan Microsoft Excel uh, cuma dalam uh, kita punya kelas ni saya lebih mengutamakan anda punya kefahaman untuk B dan juga A tadi iaitu B adalah slope dan A adalah intercept dan jika anda buat latihan-latihan yang ada ni anda juga uh, saya benarkan untuk gunakan uh, Excel lah sebagai nak cross check balik you punya output. Okey so um, sebenarnya correlation dengan regression ni topik dia dah habis. Uh, so yang lain ni semua adalah latihan. So anda boleh gunakan latihan ini untuk anda punya uh, penambahbaikan dan kefahaman yang lebihlah. Uh, sebelum saya tamatkan, mari saya tunjuk satu contoh eh. Okey, ni saya ada data, saya copy data ni sebab saya nak jimatkan masa sikit. Kita terus copy data. Okey, so kita ada data. Okey, saya copy data-data ni semua dan saya paste di dalam saya punya Microsoft Excel. Okey. So dia follow eh. Alright. So Uh, seperti mana saya ajar pada tuan-tuan dan puan yang pertama adalah x kuasa 2, y kuasa 2. Okay, kemudian kita ada XY, So, yang ini anda boleh uh, terus dapatlah kuasa 2. Okay, yang ini anda pun boleh dapat y kuasa kan dengan 2. right? Ini anda boleh highlight dan seret ke bawah. Lah. So, ini adalah XY, Ambil x, darabkan dengan y. Okay, anda pun boleh seret juga. Alright. Jika anda tak confident sebab saya guna Excel nak cepat, anda tolong kira manual lah eh sebab nanti dalam exam tak boleh pakai Microsoft Excel ni anda kena buat secara manual that's why saya sangat menggalakkan anda kira manual lah alright kemudian kalau dalam soalan kalau correlation kita dah tahulah pengiraan correlation tadi yang saya cerita dalam video nombor 3 iaitu formula dia yang panjang tu lah n kali dengan sigma xy minus dengan sigma s kali dengan sigma y dibahagikan dengan punca kuasa n kali dengan sigma X kuasa 2 tolak dengan, uh, kalikan dengan sigma X yang dikuasa 2 kan tolak dengan Y pula. Jadi, ada X dengan Y. Tapi, kalau dalam kita punya correlation ni, kita akan buat terus kepada B dengan A. Uh, biasanya, soalan correlation dan regression, dia adalah soalan yang dipanggil bergantai. Dia akan minta anda kira juga R tadi. Uh, so, jangan, jangan lupalah untuk kira R. So, kalau dalam kes ni sebagai contoh, R oleh kerana interest of time, saya terus kiralah, eh, koral. Saya highlightkan korel comma dan juga korel yang kedua. Ini uh, sebab interest of time, takut tak sempat kan. So, akan dapat 0.96. So, kalau anda kira menggunakan formula uh, correlation sebelum ni, anda akan dapat nilai yang sama lah insyaAllah. Kemudian, uh, anda nak kira sekarang B dan juga A. So, B dengan A ni anda boleh kira menggunakan formula yang diberi. So, bila anda kira dengan formula yang diberi, dia akan bagi anda nilai B, gunakan nilai B untuk dapatkan nilai A dan kemudian anda akan buat anda punya regression equation Okey, for the interest of time also sebab saya nak um, jimatkan masa saya just uh, gunakan data analysis tab so data analysis tab ni saya hanya updatekan saya punya nilai x dan y so saya letak nilai y saya kemudian saya letak nilai x saya Ah, uh, kemudian last but not least saya minta dia letak output lah dekat sini Okey, kemudian saya boleh tekan ok dan dia akan bagi saya um, equation. So, kalau anda tengok eh, kat sini multiple R iaitu multiple correlation coefficient dia adalah sama eh, sebab dia adalah satu X. So, kalau dia ada banyak X, dia akan bergabung dan dia akan dikira sebagai satu nilai R besar. R besar tu multiple uh, correlation coefficient. Kemudian kita ada dekat sini intercept. So, intercept kita dapat minus 950 Uh, 6 lah eh Kemudian kita ada X Kita punya slope uh, Ni slope kita 1.67 So kalau anda nak buat Uh, formula ataupun equation ni anda nak tulis maka anda akan tulis y prime ok saya clearkan dulu ok y prime is equal to beta eh sorry a a adalah intercept iaitu negatif 9.506 tambah 1.689x ha, ini contoh uh, anda punya formula so maknanya kalau kita nak tahu apakah Y ataupun predicted Y kita masukkan je satu nilai X so dalam kes ni tadi so kalau kita masukkan satu bebanan iaitu kilogram maka kita boleh anggarkan lah berapa banyak masa yang akan diambil aa, untuk benda ni berlaku dan sebagainya so itu adalah contoh penerangan mengenai aa, regresi saya harap anda tuan-tuan dan perempuan faham seberas sedikit tentang A dan B ni tadi dan berkesenambungan dengan aa, correlation yang kita belajar sebelum ni saya harap Uh, Saudara-saudari, tuan-tuan dan semua faham. Dan jika anda ada apa-apa komen, sila nyatakan di bawah. Dan kita akan buat latihan dan latihan tubi yang berkesan eh, pada video yang akan datang. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat maju jaya.